Assalamualaikum. Jumpa lagi kita di channel Bang Pen. Pada video kali ini Bang Pen akan mengajar cara menggunakan Fibonacci. Okey, indikator Fibonacci dia adalah cara untuk kita mengukur retracement ataupun yang bahasa pasarnya price dia buat dia tarik nafas kejap. Dia tarik nafas sebelum dia meneruskan perjalanan. Okey, Fibonacci ni sangat mudah cara nak menggunakannya dan jika digunakan dengan betul, ia boleh memberi kita profit yang sangat banyak lah. Okey, tanpa membuang masa, Bang Pen terus ke chart. Di depan Bang Pen sekarang adalah chart GBP JPY, Pound Yen. Di mana yang ni adalah naked chart, daily, H4. Okey, bila kita menggunakan Fibonacci, pertama sekali kita kena tahu trend, major trend ke arah mana. Dia ke arah sell ataupun dia ke arah buy. Macam yang ni, okey, Bang Pen tengok di daily, Pound Yen. Yang ni nampak major trend dia adalah ke arah buy. Jadi, bila kita nak menggunakan Fibonacci, kita kecilkan time frame. Actually, boleh guna di mana-mana time frame. Di weekly ke, daily ke, apa H4 ke, H1 ke. Tapi kalau kita guna di daily, masa untuk kita nak trigger kita punya pending order tu, dia agak lama. Jadi, kalau H1 pula, terlalu cepat. Jadi, kita ambil yang di tengah-tengah, yang sedang-sedang, yakni di H4. Okey, di H4, Pound Yen, dia akan timbul macam ni. Ini chart yang telah berlalu. Okey, kita anggap sekarang ni kita berada dekat sini. Di mana price yang sini ni, dia belum lagi terjadi. Dia baru terjadi dekat sini. Okey, cara dia adalah dengan kita melihat dari kanan ke kiri. Dari kanan ke kiri. Bila kita nampak dari kanan ke kiri, kita dah jumpa satu kata orang price yang harga paling rendah dan paling tinggi macam ni. Sebab ini kita nak cari setting untuk buy. Jadi kita kena cari yang ada yang paling tinggi dan yang paling rendah. So, kita ambil dekat Fibonacci. Kita klik dekat sini dan tarik ini daripada atas paling tinggi ni kepada yang paling rendah. Kita ambil dekat shadow bukan dekat body. Okey, minta maaf Bang Pen sesama sikit. Okey, bila kita dah dapat marking Fibonacci, dia akan macam ni. Yang point kita tarik mula-mula ni dia adalah di level 100. Lepas tu point yang kita ambil paling rendah ni, dia adalah level 0. Okey, selepas kita buat marking, kita tengok dekat sini. Price berpatah balik ke sini. Daripada 100, dia turun kepada 61.8. Lepas tu 50, 38 dan 23.6. Okey, Fibonacci ni, daripada 100 ni, kalau dia lagi jauh dia retrace, maksudnya lagi jauh dia akan pergi. Dia ibarat anak panah lah. Macam kita tarik busur anak panah tu, lagi jauh kita tarik, lagi laju dan lagi pantas anak panah tu dia akan menembak. So dia macam tu. So kita nampak dekat sini, bila kita dah buat setting Fibonacci, kita anggap yang ni tak jadi lagi lah. Okey, dekat sini. Okey, minta maaf lagi sekali Bang Pen sesama. Okey, dekat sini. So kita nampak price dia dari atas ni dia turun sampai kat sini level 61.8, tapi dia tak berpatah balik buy. Dia teruskan perjalanan dia sell sampai ke 50. Dia tak naik lagi. Dia turun sampai ke 38.2. Dia tak naik lagi. Dan di mana dia terakhirnya, point terakhir yang dia boleh tarik nafas tu adalah di level 23.6. Yang ni level paling rendah. So, sini adalah point untuk kita buat buying. Kita
boleh set pending order dekat sini level 23.6 ni, ataupun nak set mana-mana pun boleh. 61 ni kita buy, kalau dia sell kita layer lagi, kita buy dekat sini. Kalau dia sell kita layer buy lagi dekat sini, and then kalau dia sell lagi kita layer buy lagi dekat sini. Stop loss kita adalah dekat sini, di level kosong ni. Di level kosong ni adalah di mana kita set stop loss. Katalah andai kata kita buka lot 1 sen daripada level 61 ni. Tengok dia nak turun sampai sini. Katalah dekat sini lah, sampai level kosong ni lah. Ada 1800 point. So kalau kita buka lot 1 sen, kita akan floating dalam $18. Tetapi andai kata kita buka buy dekat sini, dekat level 50, kita akan floating maksimum lah. Maksimum kita akan floating lebih kurang dalam 1500 point. Kalau 1 sen bersamaan dengan $15. So ini adalah semua ni aras untuk kita buy dan kita layer. Yang mana 23.6 ni adalah layer yang terakhir yang untuk kita buy sebelum kita sampai ke stop loss di sini. Katalah kita nak set buy dekat sini, kita nak ambil buying yang paling maksimum dekat sini sampai ke sini, hanya lebih kurang dalam 700 point saja. So kalau kita buka lot 1 sen, kita cuma ada floating $7 sebelum kita kena stop, kena cut loss. So kita bacalah dari sini. Maaf sekali lagi. So dari sinilah kita buat pending order buy. So bila dia dah trigger, tengok macam Bang Pen cakap tadi, dia ibarat anak panah daripada 100 level 100 ni. Bila dia tarik ke bawah, lagi jauh dia tarik, lagi tinggi dia akan tembak, lagi jauh dia akan tembak. Tengok misal contoh dari sini kita buat buy dekat sini, pending order buy kat sini, dia trigger, tengok dia naik sampai berapa. Kita baca kalau ni, kalau kita buy dekat 23 ni, kita boleh set TP dekat 161.8. So kita boleh makan lebih kurang dalam 4000 point. Di sini ada level untuk kita take profit. So banyak tu, kalau kita buka lot 1 sen pun kita dah dapat dalam $41. Okey, sekarang kita buat analisa di pair lain pula. Sekarang ni kita ambil AU lah. Contoh Australia dollar. So kita tengok ni di daily, kita dapat tahu yang mana major trend dia adalah buy. Okey, sekarang ni kita kecilkan ke H4 dan kita anggap yang perkara price ni tak jalan lagi, tak jadi lagi. Kita baru dekat sini, katalah kita baru dekat sini. Okey, kita macam Abang Pen cakap tadi, kita ambil price yang paling tinggi dan yang paling rendah dari kanan ke kiri. Macam ni. Okey. So, bila kita dah setting Fibonacci macam ni, kita dah nampak dah di mana level untuk kita buy, untuk kita ambil take profit. Yang pertama, level untuk kita buy adalah di level 61. Tapi kalau dia teruskan sell, kita akan floating sampai ke level 50. Dan satu lagi level untuk kita buy adalah level 38.2. Di mana dia akan ni lah, floating. Dia boleh pergi sampai 23.6. Tapi dekat sini, price ni, selepas yang tertinggi ni, dia tak pergi pun sampai 23.6. Dia tak ambil pending order dekat sini. Dia cuma sampai dekat sini saja. So, andai kata kita ada buy dekat sini, 38.2. Kita tengok, price dia boleh pergi. Kita target 161 untuk kita take profit. Sebab level 38 ni dengan 23 ni adalah level untuk kita buka order dan kita ambil TP di level 161.
Okey, katalah kita trigger buy di sini di level 38.2 ni. Di sini. Minta maaf abang pen semua. So andai kata kita dah buy dekat sini di level 38.2. So tengok dia boleh pergi sampai 161 ni dekat sini. Kita dah boleh makan 2,800 point. Bersamaan 280 pip lah. Kalau kita buka lot 1 sen, kita dah makan lebih kurang dalam $28. Okey, ini untuk Australia dollar. Okey, tapi kalau Australia dollar ni, price dia yang dah lama ni, kita rasa macam alah dah lama dah terlepas apa semua. Jangan risau, kita boleh cari setting yang terbaru dengan Fibonacci. Okey, terpadam ni. Okey, andai kata kita dah terlepas price tu ya. Kita cari balik dengan dekat price yang terdekat dengan kita. Okey, andai kata kita dah terlepas price ni. So kita nak cari setting yang terbaru. Macam Abang Pen cakap tadi, kita cari price yang paling tinggi dan yang paling rendah. Ataupun yang paling rendah dan yang paling tinggi kalau kita nak sell. So dekat sini, trend dia adalah masih lagi uptrend. So kita buka Fibonacci kita dekat sini. Kita sekejap. Kita anggap ni lah. Kita masih dekat sini. Dan price yang di sebelah kanan ni belum terjadi. So kita boleh buat Fibonacci. Tarik daripada sini, atas ini yang paling tinggi. Dan terus kepada yang paling bawah kat sini. Okey, bila kita dah setting ni, kita dah nampak dah level 61, 50, 38, 23 ni. Sini adalah point untuk kita buy. Dan kita tengok. Dia, kalau kita set buy dekat 61 ni, kita akan floating lah. Kalau set pada 50, kita akan floating juga. Kalau kita set buy pada 38 ni, kita floating sikit saja. Dan bila kita floating sikit saja, masa ni lah dia akan terbang naik ke atas. Dari sini 38.2 dan dia boleh pergi sampai ke 161, lebih kurang dalam 1,400 point, 140 pip. Ini macam mana cara kita menggunakan Fibonacci. Kita ikut trend dan kita buat retracement. Retracement ni macam Abang cakap tadi, dia ibarat dia ambil nafas sebelum dia meneruskan perjalanan. So dekat sini dia dah naik mendaki. So dekat sini dia ambil nafas. Dia ambil nafas dan dia teruskan pendakian. Okey, selepas Australia dollar, kita buat Fibonacci di euro dollar pula. Okey, euro dollar macam biasa. Kita tengok major trend dia. Yang ni kita nampak yang terbaru di daily, trend dia adalah uptrend. So macam biasa Abang Pen suka menggunakan Fibonacci di H4. Okey, jadi untuk ni kita anggaplah price ni belum terjadi lagi. Kita kat sini kita tak boleh ambil pasal dia yang ni tinggi, rendah, tapi dia ada lagi satu rendah dekat sini. So yang ni tak valid So yang kita kena cari adalah di sini. Di sini. Forex ni kita kena sabar, bukannya kita hari-hari masuk masuk order. Dia kena sabar sampai kita nampak setting baru kita masuk. So dekat sini, okey, Abang dah nampak dah sini paling tinggi dan sini paling rendah. So kita anggap yang price yang di sebelah kanan ni belum lagi terjadi. So kita tarik Fibo daripada sini yang paling tinggi sampai kepada yang paling rendah. Okey, kita dah nampak dah 100, 61, 50, 38, 23. Di sini adalah point di mana kita nak buy. Dan target kita macam biasa adalah 161. Dia sementara nak sampai tu kita kena sabar je lah.
tunggu je lah. Okey, di sini katalah kita dah buat mapping di sini, dan sini adalah point untuk kita buy. Kalau kita buy ni, price dia tembus lagi, sini kita akan floating sikit lah. So kita set another pending buy dekat sini. So boleh nampak, kalau dia buy kat sini, dia naik kat sini sampai 100, tengok-tengok dia bounce turun balik sampai kat sini. Dia boleh trigger lagi satu pending order buy dekat sini 38. Dan bila 38, macam Abang cakap tadi, 38 dan 23 ni adalah satu signal yang menunjukkan price tu dia akan teruskan dengan lebih jauh. So katalah kita dah buy dekat sini, dekat level 61 ni kita buy, dekat level 50 ni kita buy, level 38 ni pun kita buy. So 3 order ni kita makan sampai kita boleh bajet sampai dekat ni 161 ni. Lebih kurang 1,800 point. So ini adalah cara yang mudah untuk menggunakan Fibonacci. Kalau ada apa-apa soalan ke atau nak Bampen buat video lain yang terbaru pasal teknik lain ke, boleh tinggalkan komen di bawah. Dan jangan lupa like dan subscribe untuk info-info yang lebih banyak lah tentang forex trading. So terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.